Okay, hari ni secara eksklusif saya akan tolong anda semua untuk menyelongkar apa yang ada dalam beg Shah Al-Yahya. Tak baik tau, ada benda-benda yang tak diingini dalam ni. Awak tak boleh nak pegang, awak kena tengok je. Bila saya tanya, bawa awak jawab. Okay. Okay, dah ready semua? Okay, ni beg dia. Selalu dia akan tukar beg setiap maybe 2 minggu macam tu dia akan tukar beg. Ni dia baru tukar, I think dalam 3 hari lepas. Kita tengok apa yang ada. Biasa-biasa je. Okay, ada kad ni, card holder, ada IC. Tak payah tunjuk IC tu. Kejaplah, tengok muka dia. Okay. IC, lesen memandu, ada duit sikit, ada card bank. Tengok okay. Duit ada berapa ringgit je. Lepas tu ada gula-gula. Tahu set. Lepas tu ada wet tissue. Kenalah ada. Lepas tu ada gula-gula lagi. Tak. Ada handphone. Sarung subang. Sarung subang. Homopati. Ubat homopati. Dia titik kat air hari-hari. Dia kata nak tenangkan diri dia. Kepanceris air yang bagi. So ada... Ada AirPods. AirPods. Ni mana bekal je? Tertinggalan kita. Lagi. Ada resit-resit je lah. Itu je. Simple je Syah Al-Yahya. Sekejap. Kau sangat kuat shopping. Resit je memang. Kita simpan nak kasih LHDN lah. Tapi yang penting saya terharu sebab dia ada ni. Nampak kan? Dia seorang ibu. You guys kebanyakan main card. Poisonous card. Lagi-lagi tak ada dah. Gigi juga dia ni. Okay. Card. Awak sibuk kenapa? Macam ada sembunyi daripada saya. Tak ada lah. Habis tu lah. Nah, saya coin collector. Okay, habis. All money collector. Saya lah. So saya puas hati, saya harap anda semua dah puas hati. Cuma dia itulah kuat shopping sikit. Saya kalau tak boleh puas hati, duit saya tak cukup sekarang ni. Oh, ni semua shopping ni semua ni. Ni semua risik-risik saya belanja awak makan, okay? Jangan buat-buat lupa. Ya tu? Tu je lah. Okay, tu je. Jadi saya puas hati dengan isteri saya. Bagus. Kenapa? Tak buat benda-benda yang apik-apik dalam ni. Tak adalah. Tu semua dalam beg awak je. Okay, bye-bye. Okay, bye. Thank you.